Hess's law ataupun kita buat Born-Haber cycle, kita akan construct equation tu sendiri. So sometimes soalan bagi equation and most of the time kita yang kena construct sendiri. Okay, soalan hanya bagi value enthalpy saja. Okay, handout yang saya bagi ni, kita nak go through ke 6 enthalpy tu dan macam mana kita nak tengok dia punya cara penulisan. Okay, here we begin with the enthalpy of deformation. Okay, so we need to write the equation based on the definition. Right. For the first one is the enthalpy of formation is the heat change when 1 mole of compound is formed. Compound is formed from its element under standard condition 25 degrees Celsius and 1 atm. Right. For example, we want to form methane. Okay, methane is come from carbon CH4. So it is gas. So kenapa saya letak di product? Sebab dia kata compound form. Okay, berapa banyak? 1 mole. That's why 1 in front of the coefficient is 1. Okay, so it is in the product side. Okay. And then it is formed from its element. Look at that. Formed from its element. What does it mean? Kita tengok CH4 dibina daripada elemen apa? Elemen karbon dan juga hidrogen. Tetapi adakah kita jumpa hidrogen ini hidrogen yang seketul atom? Seketul atom hidrogen? No. We found hydrogen as hydrogen gas, H2. Itu maksud elemen dia. Okay, and then carbon, we found carbon as carbon atom, carbon solid, which is carbon solid lah. Okay, phase kena bagi dengan betul. Okay, and then apa lagi yang tak lengkap? Dia adalah heat change. Okay, di sebelah kanan sekali kita buat delta H. Okay, it could be positive or negative sebab dia heat change. Depends on benda apa yang kita form. Kalau benda yang lebih complicated, dia tak semestinya positif ataupun tak semestinya negatif saja. Okay, so saya letak plus minus sini. Okay. Okay, delta H positif. Itu kilojoule per mole. Maksudnya untuk 1 mole compound form dia perlukan tenaga sebanyak ini ataupun dia release heat sebanyak that value. Okay, ada juga you akan jumpa, okay, you akan jumpa dia akan tulis delta HF formation macam ni. Maksudnya standard enthalpy formation. Okay, ada not kecil tu, dot bulatan kecil tu maksudnya at standard condition. Okay, it is plus minus. Okay, dia bagi value dia X kilojoule, tak ada per mole. Okay, so ada 2 mazhab lah. Mazhab yang orange dekat atas tu dia kata thermochemical equation mesti ada kilojoule per mole. Kalau mazhab lain, dalam buku you jumpa kilojoule positif plus minus kilojoule saja, tak ada per mole. Okay, tu tak kisah. Okay, yang petak kosong kat depan ni kita nak tunjukkan dia adalah can be positive or negative. Right, second, kita pergi dekat combustion. Okay, so combustion is the heat release, forever heat release. Sebab apa? Sampai hari akhirat, api neraka tu akan terasa panas. So heat release when 1 mole substance burn completely in excess oxygen under standard condition. Okay, the compound burn must located at the reactant site.
For example, we have CH4 burn. Okay, so gas methane burn in oxygen, gases oxygen, excess oxygen producing carbon dioxide and H2O. Okay, tadi tak balance kan? So ini untuk pastikan dia 1 mol, so ini 2. Okay. Apa lagi? So, kita balancekan equation. Ini 1, ini 1. Okay. Oksigen, kita tengok oksigen kat sini ada berapa? 3 oksigen. Hidrogen ada 4. So, we multiply by 2. Oksigen ada 4 sebelah kanan. And 4 sebelah kiri. Okay. Yang mana yang kita mesti pastikan dia 1 mol? Ini. Delta HF is negative, sentiasa panas kan, sentiasa release heat, it is negative kilojoule per mole. Okay, so dia sentiasa negatif. Yang ketiga, enthalpy of atomization. Atomization maksudnya dia akan form gaseous atom, which is 1 mole of gaseous atom form. 1 mole gaseous atom form ni dia akan duduk dekat sebelah kanan at the product side. Contoh yang lain. Okay, kita nak buat atomization siapa? Bromine. Okay, so gases lepas tu atom. Kalau bromine, dia mesti bromine atom. Maksudnya sebiji atom bromine. Okay, apa state dia? Gas state. Datang daripada mana? Yang kita biasa jumpa bromine is Br2, Br atom. Bromine, gas. So, yang mana kita mesti pastikan 1 mole gaseous form. Okay. So yang ni yang kita kena make sure dia 1 mol ni. So yang ni terpaksalah kita setengahkan dia. Kalau you buat this one Br2 gas jadi 2 Br gas. And then you kata this one is delta H formation. Betul ke salah? So this one is wrong. Okay, sebab syarat dia adalah 1 mole gaseous atom form. So dekat sini delta H formation is absorb. Okay, it's always absorb. Positif apa? Kilojoule. Okay, so it's up to you. You nak pakai mazhab apa? Kilojoule per mole ke kilojoule ke? So kalau saya pakai je kilojoule per mole. Sebab dia standard. So this one is always positive. Why positive? Because heat is absorbed. Why absorbed? Okay, initially it is Br bond Br in terms of molecule. Now energy required to break this bond. Okay, so this energy is the energy absorbed. Kenapa dia absorb energy? To break bond to be bromine atom. Okay, next. Enthalpy of neutralization. Neutralization is heat release. Okay. And then 1 mole molecule of water form from the neutralization. Bila cakap neutralization, mesti tindak balas antara acid dan juga base. Okay. Jika dia standard,
dia berada pada condition 25 degree Celsius 1 atm. So 1 mole of compound dia duduk dekat mana? Dekat sebelah kanan. Okay. H2O. 1 mole liquid. Okay. So tindak balas asid akan menghasilkan garam dan air. Asid dan base hasilkan garam dan air. Okay. Kita pakai contohlah NaOH dan sulfuric acid. Okay. Ni aqueous. Ni aqueous. Okay. So by right, bila kita balancekan, dia akan dapat 2H2O kan. Okay. OH dengan ni H2. H2O. Lepas tu kita akan dapat Na2SO4 garam. Okay. Yang mana yang kita nak balancekan? 2NaOH dan 2H2O. So you kena transform supaya dapat H2O ni satu molekul je air dia. So the whole of the equation we divide by 2. So we will get now O aqueous plus half H2SO4 aqueous producing 1 water liquid and half Na2SO4 aqueous. Okay. And then letaklah delta H negative kilojoule. Okay. So yang ni tindak balas asid dan base bukan selalunya, akan sentiasa negatif. Okay. So kalau you bagi ni salah. Sebab apa? Sebab dia bukan 1 mol. Okay. So kita mesti pastikan dia balancekan supaya 1 mol air. Baru kena dengan dia punya definition. Okay. Yang kelima adalah enthalpy of hydration. Heat release when 1 mole of gases hydrated in water. Okay. Under standard condition. Okay. Heat release 1 mole gases hydrated. So sesuatu yang hydrated maksudnya yang bergabung dengan air adalah elemen yang duduk di reactant atau di product side. Okay. Mestilah dia tu belum hydrated lagi kan. So dia mestilah gases ion. Gases ion. Contoh nak bagi apa? Apa? Okay. Mg2+. Okay. Dia ion. And then what is the state? Gases. Okay. Hydrated in water maksudnya dia masuk dalam air. Sesuatu yang masuk dalam air akan bertukar menjadi aqueous. 2+. Delta H, enthalpy of hydration. Okay, always what? Negative. Sentiasa negatif. Okay, kenapa negatif? Sebab heat release sebab apa? Bond making. Bond making antara Mg2+ ion dengan water molecule. Lagi apa lagi? Solution ataupun nama lain dia dissolution. 1 mole substance completely dissolved in water. So substance yang dissolve tu duduk kat mana? Duduk kat sebelah reactant side. Okay. Contohnya kita ambil apa? Okay, kita ambil MgCl2. Okay, so it is solid dissolved in water.
Okay, ni H2O tu optional. Nak tulis pun boleh, tak tulis pun boleh. Okay, dissolve in water. So, bila dissolve in water, dia akan dapat ion dia, Mg2 plus dan Cl minus. Okay, bila masuk dalam air, jadi apa? Jadi aqueous. So, delta H untuk solution is always can be positive or negative. Sebab tu dia kata heat change. Bergantung kepada jenis garam. Apa yang larut. Okay. So finally, bila kita dah jelas dah dengan macam mana kita nak construct thermochemical equation, mestilah equation yang memenuhi hasrat definition enthalpy tu. Kemudian di bahagian kanan sekali, letakkan dia punya value enthalpy change tu. Okay. Yang kedua adalah unit dia pada thermochemical equation, boleh nak letakkan kilojoule pun boleh, kilojoule per mole pun boleh. Okay. Right. So kita habis thermochemical equation. Ada soalan apa-apa nak tanya? Okey, Pravin, boleh saya share. So, you nak share yang mana? Yang saya dah conteng ke yang empty? Okey, saya nak buat apa lepas ni? Yang dah conteng. Okey. Oh, yang saya nak ajar? Oh, Hess's Law. Kat mana letak? Hess's Law. Okey, saya ada 65 orang, 64 orang. Okay. So as I mentioned earlier, we have 4 parts in thermochemistry. First part is the concept of enthalpy. Second part is the calorimetry, but I put into the last part. Third part is the Hess's Law, and the fourth part is the Born-Haber cycle. Okay, sekarang kita slowly pergi ke Hess's Law dulu. Apa yang kita akan belajar dalam Hess's Law is to state what is Hess's Law, and then apply a Hess's Law to calculate the enthalpy change using algebraic method. Okay, so this is the first method, and then energy cycle method. That means Hess's Law ada 2 method. Kalau kita nak tentukan order reaction, kita ada 4 ataupun 5 method. So sekarang untuk Hess's Law, we have 2 methods. Okay. Untuk kalau soalan minta untuk selesaikan, normally we use the depend on complexity soalan. Okay, maksudnya we have choice to use any method, but kalau soalan dia restrictkan kita untuk pilih satu-satu method atau dia ubah soalan macam structure, dia boleh pusing bagi energy cycle pula. Okay. Normally senang kalau algebraic method. Sebab kita potong-potong-potong sambung-sambung macam tu je. Tapi kalau energy cycle, kalau elemen yang complicated, kita akan dah jadi takut dah. Okay. Right. And then C is to explain the dissolution process. So this one is using energy cycle. Okay. So ini paling senang. Sebab dia
macam triangle saja. Okay. What is Hess's law? It's when reactant are converted to product. Okay, aim kita adalah untuk convert reactant to product. So, the total according to Hess ni, orang ni, dia kata total enthalpy change delta H is the same whether the reaction takes place in one step or a series of steps. Okay. Okay. Contoh okay, tak apa macam ni. Contohnya kita ada reactant. Okay, reactant kita adalah A to C. This is the product. Okay, ni reactant. Bila kita nak buat reaction A to C, kita boleh measure dia punya enthalpy change, which is H1. Tetapi tindak balas A kepada C adalah terlalu mahal, ataupun terlalu sukar, ataupun terlalu lama, ataupun apa lagi, terlalu berbahaya untuk react, untuk terus dapatkan C. So kadang-kadang tindak balas tu adalah hampir tak mungkin untuk kita laksanakan. Jadi kita kena buat beberapa step untuk kita dapatkan produk yang kita nak tu, iaitu C. So kita hasilkan A, kita transform dia jadi B, and then B transform jadi C. So tenaga according to Hess's law, dia kata tenaga untuk satu step ini akan menyamai jumlah tenaga beberapa step ni, iaitu H1 akan sama dengan jumlah H2 dan H3. Okay, dia konsep dia macam mungkin you belajar vektor kan. Ini ke ini equal to this one and this one. Saya pun dah tak ingat dah matematik. Tak tahu macam tu ke? Okay. Alright. Apa lagi nak cakap? Okay. So, pendekkan cerita, kita boleh buat kat sini. You tengok dekat mana you start. This is your starting point and then this is your end point. Okay, maksudnya ini yang you nak cari. Tapi you tak dapat tentukan secara direct enthalpy change untuk reaction A to C. Tetapi ada method untuk menghasilkan C, iaitu dengan pergi ke B pergi ke C. So jumlah tenaga H1 akan sama dengan hasil tambah H2 plus H3. Simple je kan? Contoh lagi. Kalau orang yang nak pergi ke, okay, and then enthalpy change, heat release or absorb during the chemical reaction is independent the route by which the chemical change occur. Okay. So dia tak ada kena mengena pun dengan berapa banyak jumlah apa semua. Tapi konsep dia adalah macam ni lah. Okay. Ini you nampak 1, 2. Ada lagi yang boleh 1, 2, 3. Yang penting 3 ke 4 ke dia sama dengan yang kita nak cari tu. Okay. Lagi satu, potential energy. Dia tunjukkan contoh dekat sini. Potential energy Hiker 1 and the Hiker 2 are the same even though they took different path. So maksudnya untuk naik ke tangga ke sini, untuk mendaki gunung ni, so Hiker 1 punya tenaga yang dikeluarkan oleh dia sama dengan hiker yang kedua. Walaupun dia guna route yang berbeza. Okay, kenapa macam tu? Sebab sampai-sampai tu sama-sama penat je kan. Okay, contohnya macam ni. Ini adalah jalan nak pergi Gunung Kinabalu. Okay, so siapa yang pernah naik Gunung Kinabalu, dia akan tahu dia ada 2 route. Satu route melalui Timpohon, satu lagi tu nama route dia. Satu lagi route yang nama dia Masilau. Okay, climbers dia ada option, tak kisahlah mana-mana. Tapi kalau lalu Timpohon ni, dia cepat sampai. Okay, dia macam route yang biru ni. Dia cepat sampai. Tapi penat dia sangat penat. Sebab sepanjang jalan dia tu adalah tangga macam ni.
Okay. Dan view dia adalah kita view hutan je macam ni. Okay. So, saya memilih route yang Masilau tu, yang macam jauh macam ni. Okay. Dan dia lebih enjoy sedikit. Dia lebih enjoy sikit lah, banyak lah sebab cantik. Kita boleh tengok view yang sangat cantik dan tangga dia tu setempat je tangga. Tapi dia jauh lah sebab kita dah jalan lama dah kan. Baru dah berapa kilometer. Jalan lagi baru sampai dekat sini. Okay. Sedangkan orang kat sini boleh sekejap saja. Okay. So route dia adalah apa? Nampak? Dia punya tangga tu sikit je. Dia macam kita jungle trekking je. Lepas tu bila jalan-jalan nampak waterfall, nampak bridge, semua tu. So at the end sampai tak kat sini? Sampai. Penat tak? Penat. Okay. So this one dia ada challenges dia, which is kena menapak naik tangga. Yang ni distance dia yang jauh. But total up, kita assume according to Hess's law, energy required for both route adalah sama. Itulah Hess's law. Okay. And then Hess's law ni kita boleh apply dalam untuk mencari enthalpy change untuk reaction that are too difficult to carry out directly in calorimeter. Okay. So kalau kita nak tengok enthalpy change, kita boleh buat dalam makmal menggunakan calorimeter. Calorimeter tu bahan tu lah yang kita akan belajar dalam calorimetry tu. Okay. Ada berapa method? Algebraic dan energy cycle. Setengah jam lah. Contoh, okay, for the following reaction, their enthalpy changes this one. Dia bagi apa? C2H2 sebab kita tak tahu ini equation ni, reaction apa kita tak tahu. Enthalpy apa kita tak tahu. Okay, kita hanya diberi this one. 3 ni kan. Okay, iaitu C2H2 react dengan oksigen dapat CO2H2O. This is the energy. And then second one is the C carbon dengan oksigen dapat CO2. Ni. Okay. Sekarang faham? Dia diberi, this one given. Tapi soalan minta ataupun yang kita nak tahu adalah enthalpy this one. Okay. Macam mana nak form C2H2 ni? Okay. In the other words, we want to find the enthalpy change for the formation. Ni berapa? Okay, so ini adalah kita panggil dia target equation. Yang kita nak cari tu nama dia target equation. Okay, so sometimes target equation are given from the question. Sometimes you need to construct. Okay, you need to construct. Okay, kita nak belajar guna algebraic method dahulu. Write down the thermochemical equation which the enthalpy is unknown. So ini dia punya target equation yang nak cari. Okay. Lepas tu ada jawapan pula. Okay. Lepas tu kita buat apa? Daripada target equation ni kita gunakan apa yang dia bagi. Tengok dekat sebelah kiri. Okay. Sekejap . Nanti you keliru pula. Copy. Dah agak dah. Kita tu. Sekejap. Dah salin lagi laju. Okay. Dah. So, daripada equation yang diberi ini. Mana dah? Ni. Antara 3 equation ni, okay, kita ada 1,
1, 2, 3. Antara 3 equation ini, yang mana yang carbon duduk sebelah kiri? Mestilah equation yang kedua. Okay. So kita ambil yang ni lah. So carbon, copy saja the whole equation for carbon, oxygen, and then producing CO2. Okay, what's the value? Negative 393. Aduh, besar pula ah. Nanti tak cukup ruang. Okay, 393. Right. Tapi dia nak berapa carbon? Di sini you nampak daripada target equation kita, kita nak 2 carbon. That means the whole equation need to multiply by 2. Okay. Yang 393 ni saya letak kat sini. Negatif 393 times 2. Ni pun times 2. So you akan dapat 2, 2, 2. Okay. Lagi, yang ni settle. Hydrogen di sebelah kiri. So second equation, kita ambil third equation. Okay. So third equation, H2 plus half oxygen dapat H2O. Jadi, H2 plus tengah oxygen producing H2O. Okay. Berapa ketul hidrogen dia nak? 1 ketul ni. So, kita tak payahlah multiply lagi. Sebab memang nak 1 ketul kan. Okay, then bila kita ambil straight away, negatif 285. So, adakah kita terbalikkan equation ni? Tidak terbalikkan pun. Kita ambil yang original. Given. So, maksudnya forward reaction is the hydrogen converted to H2O. So, it is negative 285.9. Alright? Negative 285.9. Okay, next. Apa lagi yang belum lengkap? Kita belum ada reaction yang meletakkan C2H2 di sebelah kanan. Jadi, gunakan third equation. So, third equation adalah equation yang pertama. Tetapi, untuk mendapatkan C2H2, equation yang dia bagi adalah C2H2 duduk sebelah kiri. Tapi yang kita nak adalah C2H2 di sebelah kanan. So, kita kena gunakan maklumat yang dia bagi dengan menterbalikkan equation number 1 supaya C2H2 duduk kat sebelah kanan. Okay, so macam mana? Kita reverse keseluruhan equation. Okay, tengok kat sini. Apa yang duduk kat sebelah kanan, bila kita nak reverse, kita tengok dekat sebelah produk 2CO2 H2O. Okay. 2CO2 plus H2O. Okay, and then the reactant is C2H2 plus 5/2 H2O. So sekarang dekat equation yang dia bagi, reactant side, sekarang kita reversekan dia di product side. C2H2 plus 5/2 oxygen. Okay, bila kita reverse, betul tak? 5/2, okay. 2CO2, okay dah. Bila kita reverse, so the sign also reverse. Bila kita multiply by berapa factor dia. Tapi bila kita multiply and then reverse, you reverse dan multiply juga. Okay. So untuk equation ini, dia nak satu C2H2O. C2H2, so ini pun satu CH2. C2H2. Tak perlu multiply dengan apa-apa nombor. So since kita tukar ni, kita reverse, sign dia pun kita reverse. So
So it become 1299.6. Okay. So to make sure yang kita buat tu betul, kita check balik. Okay. So kita buat apa? Check, selalu check sebelah kiri. Kita nak C2H2. So kita ada C2H2. Bulat lah senang. Okay. 2 karbon di sebelah kiri, 2 karbon di sebelah kiri. 1 hidrogen di sebelah kiri, 1 hidrogen di sebelah kiri. Okay, lagi. 1 C2H2 sebelah kanan, 1 C2H2 sebelah kanan. Okay, yang saya tak bulatkan, apa kita buat? Kita kena cancel each other. Sampailah kita berjaya clearkan semua yang kita cancel. Kalau kita tak berjaya cancelkan, maksudnya kita buat susunan ni salah. Okay, yang boleh cancel adalah kiri cancel dengan kanan. Okay, so left cancel dengan yang sebelah kanan. Okay, kalau dia sama at the same side, kita akan tambah. Same side, kita akan tambah. Okay, contohnya kat sini, apa yang sama? Kita ada 2 oksigen sebelah kiri, tambah setengah oksigen di sebelah kiri. Betul tak? Ush, lemak. Bateri pun tak ada. 2 oksigen, tambah setengah oksigen. Sekejap saya dapatkan pen lain. Sekejap kena naik atas lah. Sambung. Okay, mana dah tadi? Okay, kita tambahkan oksigen sebelah kiri. Oksigen, 2 oksigen, setengah. Itu saja. So, total kita ada berapa? 2.5 oksigen di sebelah kiri. Sebelah kanan ada oksigen tak? Ada 5/2. So, 5/2 is 2.5 kan? Okay. Sekali lagi. 2 oksigen tambah setengah oksigen. 2.5 oksigen at the left side. At the right side, we also have oxygen. And then 5/2 is 2.5 oxygen. So, what we do is we cancel for the same element at the opposite side. Okay, for example, ni potong, bukan, dia macam ni. Ni bergabung, yang saya baru potong ni. So, cancel dengan this one. Okay, so 2.5 oxygen left side, cancel by 2.5 oxygen right side. Okay, lagi apa lagi yang kita tak perlu? Tengok apa lagi? CO2 sebelah kanan ada 2. 2 CO2 sebelah kiri. Okay, at the right side, we kill 1 H2O and die 1 H2O. Okay, ada lagi tak yang kita tak potong? Okay, semuanya kita dah potong. Yang tinggal yang kita bulatkan tu, iaitu 2 carbon solid plus, apa lagi yang tinggal? 1 hydrogen gas producing C2H2 gas. Okay, sama tak equation yang kita dah dapat di akhir ini dengan target equation kita? Sama. So, jika sama, kita total up this one. Okay,
negatif 393. Okay, so that is equal to 3 times negative 393. Bukan 3 lah. 2 times negative 393 plus negative 285.9 plus 1299.6. Okay, yang mana yang kita dah tukar sign tu, tukarlah. Okay, so tekan calculator. Berapa? Semua unit dia kilo joule. Tak ada per mole lah. Okay, tadi mana tadi? Tekan-tekan calculator dapat apa? Tak tekan calculator. Kan? So, sekali lagi. Tak ada calculator saya. Mana dah? Mana? Okay. So dia minta calculate the enthalpy change for this reaction only. So letaklah. Okay. What's the value? Positif 226.7. Okay, boleh. 45. Okay. Kalau kita nak buat energy cycle method, kita buat apa? We start with the target equation. So ini target equation. Lepas tu carbon, given carbon boleh jadi apa? Carbon boleh jadi CO2. Tapi you nak berapa carbon? 2 carbon. So dekat sini 1 je kan carbon. So this one you multiply by 2. Oxygen letak kat sini. 2 oxygen. Okay. Letakkan enthalpy dia tadi. Negatif 393.5 times 2. Negatif 395. Inilah. 395. 393 lah. 0.5. 393.5 times 2. Okay. Hydrogen. Tengok dekat hydrogen ni. Dia boleh jadi apa? Given hydrogen boleh jadi H2O with plus dengan half oxygen. Okay. Boleh? Okay. Berapa energy changes dia? Exactly kita ambil yang ni teruskan. Negatif 285.9. Negatif 285.9. Okay dah. Okay lagi. Apa lagi yang dia bagi? Yang seterusnya adalah C2CO2 1H2O. Okay. So kat times 2CO2 plus 1H2O producing C2H2. And then ada plus 5/2 oxygen plus 5/2 oxygen. Enthalpy dia untuk root CO2 tambah H2O ni, dia kata negatif 285.9. Negatif 285.9. Multiply tak? Tak ada multiply apa-apa kan?
Selesai satu. Apa dia? Hari? Ni cakap dengan saya. Test. Hari tu. Boleh tekan. Okay, mana dah tadi? Okay lah. So, you nak cari apa? You nak cari ini kan? Root this one. So, this one is your starting point and this is your end point. You nak tahu ni. Ini yang kita nak cari. So, apa root yang alternative root? What is the alternative root? So, it start from here. Okay. And then we go here, turn right. So, sampai tak end point kita? Sampai. Okay. Nak start and end di tempat yang sama. Okay. Root saja berbeza. Ada soalan? Okay. Mana dah tadi? So, start di tempat yang sama. Berakhir di tempat yang sama. Tempat dia, instead of you straight away sampai dekat end point, you ada alternative route, iaitu ini. Okay. So, maksudnya, bukan yang ni sajalah. Yang ni pun kena turun sekali lah. Okay. So, ni pun turun pergi bawah juga. Turun pergi bawah juga. So, since kita buat ni, bila kita buat, kita tak tukar sign dia tau. Sebab apa? Carbon kepada CO2. H2 kepada H2O. So, kita tak reverse. So, we just follow the sign. Positif, negatif dia. And kita total up. Untuk pergi ke sini, so energy dia adalah sama dengan this one plus this one plus this one. Okay. CO2, H2O tambah. Oh. Okay, dia bagi yang ni kan. Okay, faham. Sebab tu lah kot dia bising kan. Okay, dia bagi this one. C2. Pen ni tak ada bateri. C2H2O tambah ni, this one. So, negatif 1299.6. Tapi, root yang saya buat dekat sini adalah ini kan. Mana nak lukis lagi? This one. Bukan macam tu. Dia bagi macam ni, betul tak? Dah lah, ni salah. Ni pun salah. C2H2 plus 5/2 H2O CO2 H2O plus 5/2 O2. Okay dah. Okay, ni anak panah dia. Conteng banyak sangat. Okay. So, bila root dia, anak panah dia ke bawah, dia punya value dia adalah 12 negatif 1299.6. Mana dia? Negatif 1299.6. Tengok anak panah dia. Sekarang kita nak pergi mana? Kita nak pergi ke turun bawah ni. Turun bawah ni. Lepas tu kita naik atas yang ni kan.
So it is 393.5 times 2 plus negative 285.9, and then naik atas tukar sign jadi positif 1299.6. Is it okay? Jadi enthalpy yang kita nak cari itu negatif 393.5 times 2 plus negatif 285.9 plus 1299.6. Jadi bila kita tekan kalkulator sepatutnya kita dapatlah jawapan tadi. 226.7. Positif 226.7 kilojoule. Okey, sama tak? Dia pergi padam kat dia tu. Okey. Boleh tak? Boleh ke tak? Boleh, madam. Ni 2 carbon H2 dapatlah C2H. Okay. So depend lah nak guna kaedah apa pun. Okay. Ni contoh yang lain. So saya dah tunjukkan dua-dua cara kan. So habislah lecture kita malam ini. Okay. You pergi try this one. Dan you check dengan ini. Cycle kan. Ini cycle. Ini algebraic. Okay. Okay, saya tunjuk yang awal-awal je. Thermochemical equation are given below. So 1, 2, 3. Calculate the enthalpy formation of C2H6. Okay. Do you have target equation? You don't have, right? So our task now is to write the target equation correctly. Okay. Selepas daripada tu sama je. Macam soalan ini, dia dah bagi dah. Dia kata apa? Tolonglah cari enthalpy for this reaction. Okay. So, alamak. Padam pula. Okay. This one. Dia bagi yang ni. Tapi sekarang, dia tak bagi untuk soalan ni. Punyalah jahat soalan ni kan. Dia tak bagi. Tapi tak ada masalah. You nak cari apa? Enthalpy of formation. Dah belajar dah thermochemical equation. You need to construct correctly. Masa ni lah kita nak guna ilmu yang kita belajar sebelum ni. Iaitu formation. According to the definition of the enthalpy of formation, okay, that is energy change for the formation of 1 mole compound form. 1 mole compound form is located at the product site, which is our product form is C2H6. Okay, so tengok kat sini the gas. Okay, lepas tu apa? Formation. Okay, balik pada definition dia, heat change when 1 mole of compound form. Okay, dah pastikan. Ini mesti one sebab definition. Okay, from its element. Okay, from element dia apa? C2H6 terdiri daripada carbon, terdiri daripada hydrogen. Okay, carbon wujud, kita jumpa carbon as a carbon solid, and then hydrogen kita tak jumpa hydrogen as hydrogen atom, but we found hydrogen as a hydrogen gas. Hydrogen gas is H2 gas. Ambil kau. Tulis kat sini. Okay, in order to maintain this is 1, so we balance the rest by multiplying 2 carbon, hydrogen dia 6 times 3. Okay, dah. So, inilah enthalpy formation yang kita nak cari. Menggunakan kaedah apa? Nak pakai cycle pun boleh. Nak pakai algebraic pun boleh sebab dia tak mention. So, wish you best of luck to solve this Hess's law, to apply this Hess's law. Either you are using energy cycle or algebraic method. With that, we finish our lecture. Itu je. Bye. Ada nak tanya soalan? Dah habis lah Hess's law. Thank you, madam.
Welcome. Right, Emily, thank you.